Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, para ulama hadis menyebut seperti Al-Imam Ibn Salah, tidak halal kepada sesiapa yang mengetahui sesuatu itu hadis palsu lalu dia meriwayatkannya dalam apa bentuk sekalipun, melainkan dengan dia menerangkan tentang kepalsuan hadis itu. Punya tahu hadis palsu tapi dipakai juga sebab ada nilai komersial sebagai contoh, ya, orang tu lah maulah pendustaan yang besar terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, barang tu tuan-tuan barang agama. Bila sebut barang agama, ya milik Allah dan milik Rasulnya aja, bukan milik kita manusia. Ya, baik, maka kita wajar berhati-hati. Ya, maka kita wajar berhati-hati sebab semua urusan kehidupan kita membabitkan soal hari akhirat kita esok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab ya Al-Imam Ibn Hibban, salah seorang ulama hadis yang terkenal, molah satu fasal yang khusus, ya, di dalam kitabnya yang menyebut tentang fasal menyatakan ketetapan memasuki neraka sesiapa yang menyandarkan sesuatu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan dia tidak tahu mengenai kesahihannya. Ya, jadi bila membabitkan soal hadis, soal amalan agama, maka kita mesti berhati-hati. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, "Man hadatsa anni bi hadisin yura annahu kadzib, fa huwa ahadul kadzibin." Sesiapa menyebut hadis daripada aku sedangkan dia tahu ia dusta, maka dia termasuk salah seorang daripada pendusta. Ya. Baik, contoh hadis palsu. Dia tak hadis, ya. Man ashiqa wa affa wa katama thumma mata syahidan. Untuk hadis tidak suka dengan novel tu. Siapa yang jatuh cinta lalu nahan diri, sabar, malu, si mau madah, menyembunyikannya, karenanya makan hati lalunya mati, maka matinya mati syahid. Ya, orang pergi berperang, berbunuh, baru dikira mati syahid. Tu kau bergerek feras, mati, lalu mati syahid. Kata Al-Imam Yahya Ibn Ma'in, salah seorang ulama hadis yang terkenal, ya, hadis yang direka oleh Suwaid Al-Anbari itu melayakkan Suwaid, ya, halal darahnya. Sebabnya apa pula di atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, sebabnya apa pula di atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, sebab ya para ulama daknya menyusun disiplin ilmu hadis. Ya, sehingga diletakkan satu kaedah sebagaimana disebut oleh Al-Imam Abdullah Ibn Mubarak, al-isnadu minad din, laula al-isnad laqala man syaa ma syaa. Sanad hadis, rantaian hadis. Apa maksud rantaian? Nabi nyebut, didengar oleh para sahabat. Para sahabat dengar benar-benar. Ya, sahabat tu dah dengarnya akan menyampaikan kepada tabi'in. Tabi'in akan menyampaikan kepada tabi'in. Tabi'in menyampaikan kepada golongan seterusnya dan sampai kepada para ulama hadis. Ya, dipanggil sanad. Dan setiap rantaian orang tu tadi, para ulama hadis akan semak kejujuran orang ya. Mun orang ya dituduh berdusta, hadisnya terus ditolak. Sebab munyadah dikenal sebagai seorang pendusta, kemungkinannya berdusta atas nama Nabi yang terlalu besar. Ya, sehingga dikatakan Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala satu ketikanya nak ngambil satu hadis daripada seorang syekh, bilanya sampai rumah syekh, ya, dia syekh yang sedang beri makan kuda. Tiap kalinya ngenjuk rumput, bila kuda nak gigit, taritnya balik tetaknya. Ya, beritnya sekali lagi, kuda yang nak gigit, taritnya balik tetaknya. Kata Al-Imam Al-Bukhari, mun kuda pun dibulaknya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sudah wafat lagi mudah untuknya perbulak. Jadi tinggalnya siknya mau ambil hadis daripada orang yang berkenaan. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan, ilmu rijal, ya, ilmu tentang orang yang menyampaikan hadis, meriwayatkan hadis, dikumpul oleh para ulama. Kitab Al-Hafiz Al-Mizzi hampir 60 jilid cerita tentang nama orang aja. Syekh tu sekian banyak hadis, nya meriwayatkan hadis daripada orang tu, munya meriwayat daripada orang tu si betul, munya meriwayat daripada orang tu betul. Syekh tu umurnya panjang sampai 80, hadisnya sebelum umur 60 sahih, hadisnya lepas umur 60 si sahih. Apa sebab lepas umur 60 disebut, ya, disebut.
Ya, supaya disiplin tentang sanad hadis, disiplin yang amat ketat. Ya, disiplin yang amat ketat. Dan kita yakin dan percaya disiplin tu sesuatu yang ada pada agama lain, hanya ada pada agama kita Islam. Ya. Baik, supaya tuan-tuan dan puan-puan, ya, bila kita lihat kerosakan-kerosakan yang dibawakan oleh penyebaran hadis palsu, tu kita nangga tentang bagaimana hadis palsu tu menjadi racun kepada agama kita. Ya. Baik. Kesan negatif yang pertama, merosakkan akidah. Ya, apabila hadis-hadis yang direka oleh golongan anti-Islam pada zaman dahulu, terutama golongan Majusi, ya, apabila kerajaan Parsi yang telah tertegak selama 5,000 tahun sebelum Islam dijatuhkan pada zaman Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kemudian dimusnahkan terus pada zaman Sayyidina Muawiyah ibni Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Ya, bila dah musnahkan terus, danya tahu danya sik boleh melawan orang Islam dah. Jadi apa dipolah oleh sidak? Berpura-pura Islam. Sama ada munafik, sama ada zindiq. Kemudian bila ada berpura-pura Islam, danya merosakkan Islam dari dalam. Ya, yang tu yang kita lihat sebahagian unsur-unsur hadis palsu di dalam perkara akidah. Ya, contoh kita lihat, ya, hadis yang direka oleh golongan zindiq sebagaimana disebut oleh Al-Imam Ibnul Jauzi. Ya, golongan zindiq telah memasukkan hadis mengenai sifat Allah dengan tujuan memalukan Islam. Apa hadisnya? Lau ahsana ahadukum zannahu bihajarin la nafa'ahu. Ya, kita asal dengar bunyi Arab aja, betul lah ya. Arab-Arab aja kita. Ya. Apa maksud hadis palsu ya tadi? Kalaulah kamu baik sangka dengan batu, nescaya batu itu memberi manfaat kepada kamu. Apa kesannya? Yang memberi manfaat siapa? An-nafi', Allah. Ad-dar, yang memberi mudarat, Allah. Batu katanya. Bolehkah batu mendatangkan manfaat? Dulu kita nangga orang nyembah batu berhala. Jelas syirik kata kita. Baik. Apakah ada orang percaya dengan batu kini tu? Tak maaf saya ada ngembak batu malam tu. Mun nangga rupa you tu bagus you make batu zamrud. Ya. Murah rezeki you kelak. Batu merit rezeki dengannya. Lihatnya lagi ada orang jodoh lambat. Diceknya dalam kitabnya. Ya, kitab juga walaupun kitab sihir. Kitab juga. Oh, ngikut kitab tu you tu mau make batu warna hijau. Apa topes. Baru cepat you dapat jodoh. Batu merit manfaat. Mun you nak pakai cincin batu apa pakai, tapi jangan ada kepercayaan tegal batu tu lah bisnes aku maju you. Syirik. Saya ada beza dengan orang nyembah berhala. Ya, sebab golongan zindik dan yang ngembak barang kidak tu bahasanya cukup mengelirukan. Lau ahsana ahadukum zannahu bihajarin la nafa'ahu. Mun kita sangka baik dengan sesuatu batu, batu beri manfaat. Nyasik nyuruh kita nyembah batu. Tapi percaya dengan batu. Apakah salah kita pakai cincin? Sik salah. Tetapi datang golongan-golongan penjual agama. Ya, dingkahnya fadilat pakai batu tu. Lalu berebutlah kita beli. Lalu dipadahnya lagi dalam dunia kini tu ada 3 IG aja lagi batu tu. Kami sengaja ngembak pakai kita aja sebab kami sayang dengan kita. Berapa sikit pun 50,000. Tu pun dah diskaun 5 kali katanya. Ya, berdagang agama benda paling laku dalam dunia. Ya, sebab kita mesti hati-hati, ya. Baik, yang kedua, menjatuhkan nilai kewibawaan agama. Agama yang sepatutnya nampak hebat.
Datang golongan mereka hadis nafsu, hadis palsu tu, lalu agama nampak bodoh. Ya, agama nampak jahil. Contoh kita nanggal, man sallat duha kaza wa kaza raka'ah u'tiya sawabu sab'ina nabiyan. Siapa solat duha sekian-sekian banyak rakaat, maka dapat pahala 70 orang nabi. Ya Rabbi, tahu kita senangkah hidup jadi nabi? Susah jadi nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum Isra dan Mi'raj nak dibunuh orang Mekah, ditikam batu, semayang dituang wang pasir kata pala. Tiba-tiba semayang duha berapa rakaat dapat pahala 70 orang nabi. Ya Rabbi. Tapi bila orang nak perbulak, jangan nalang-nalang perbulak. Sebab mohon perbulak dikit-dikit orang si percaya. Perbulak terus ekstra, super ekstra, baru orang percaya. Baik tuan-tuan, apakah ada fadilat solat duha? Ada. Nabi SAW sebut orang yang solat duha tu umpamanya bersedekah untuk setiap ruas tulangnya pada hari berkenaan. Ya, ada. Kita sih menafikan. Tetapi daknya tu masuk nyelit. Kita sih tahu habis ilmu semayang duha yuk. Tu ada ilmu baru tu. Lalu kita tak kejeron, tegang, aku seorang aja tahu lah lorong tu cerita tu. Lalunya rasa hebat, misi semak agama kita. Ya, sebab Al-Imam Ibnul Qayyim menyebut, seakan pendusta yang keji ini tidak mengetahui bahawa selain Nabi, sekalipun salat selama umur Nabi Nuh alaihi salam tidak akan diberi pahala standing seorang Nabi pun. Berapa umur Nabi Nuh? 950 tahun. Kata Imam Ibnul Qayyim, munya semayang selama ia pun si akan sampai pahala seorang Nabi. Si sampai. Betul kita nak menggalakkan orang semayang duha, tapi jangan perbulak. Ya, jangan perbulak. Ya, baik. Contoh lagi sidak peniaga agama. Tu hadis toke manok. Si baik waktunya mereka tuknya si tahu sidak gawai pun make manok tuai. Mungsi direkanya juga, ya. Kena hilang kejap ada tu. Kuat gila kali suara saya. Baik, apa direkanya? Ad-diqul abyad sadiqi wa sadiqu sadiqi wa adu aduwi wa adu aduwi. Ayam jantan putih adalah kawanku, ia juga kawan kepada kawanku. Musuh ayam jantan putih adalah musuhku dan musuh kepada musuhku. Ugama gago hal manokah? Hati-hati tuan-tuan dan puan-puan. Nasib baik tidak tu si nemu ayam serama. Musik keluar hadis ayam serama sama. Ya, ni si ada. Ya, kini tu ramai orang madah makanan sunnah sebagai contoh. Antara makanan sunnah ialah makan kambing. Kenapa makanan kambing, makan unta, makan sunnah? Nabi itu seorang manusia berbangsa Arab. Binatang yang ada hendaknya di antaranya kambing dan unta. Maka Nabi makan kambing dan unta. Kena kita gagu dengan noknya. Munlah Nabi tinggal di Beladin dan makan cencalu, lalu kita ada cencalu pun makanan sunnah, leputlah orang si pandai makan cencalu. Ya, supaya kita sebut rekaan seperti ini membodohkan agama. Ya, cerita tentang pakaian Nabi, cerita tentang makanan Nabi yang untuk kita hati-hati. Sebab apa? Ada nilai komersial di sini. Ya, ada nilai komersial. Seolah-olah siapa mau jadi sahabat Nabi, dekat dengan Nabi, inanglah manok putih. Siapa sih suka jadi musuh Nabi. Nak teruk jadi kita ya. Ya, baik. Sebab Al-Imam Ibnul Jauzi beri satu kaedah tentang bagaimana kita tahu hadis yang sahih ataupun si sahih. Idza ra'aital hadis yubayinul ma'qul au yukhaliful manqul au yunaqidul usul fa'lam annahu mawdu'.
apabila kamu melihat satu hadis, 3 perkara. Menyanggahi perkara logik. Si logik. Tuan-tuan, agama tu semuanya logik. Si ada agama tu menyanggahi logik akal manusia. Sebab agama tu fitrah yang Allah Ta'ala kurniakan untuk kita. Pertamanya menyanggahi logik. Keduanya menyalahi mangkul, yakni Al-Quran. Quran madah lainnya madah lain. Ya, ataupun bertentangan dengan usul asas-asas agama Islam. Ketahuilah hadis ya, hadis palsu. Terutama bilanya nyebut kita mula ibadat sekian, pahalanya berganda-ganda besar. Sembahyang doha sekian banyak, pahala 70 Nabi. Ya Allah. Kelak selamat di Ramadan nak. Betul lah kita nyuruh orang terawih, tapi jangan dembak fadilat yang palsu. Sembahyang terawih malam pertama dapat pahala Nabi Adam. Ya Rabbi. Teruk Nabi Adam kerja dulu. Tiba-tiba you sembahyang semalam aja dapat pahala Nabi Adam. Ya, betul kita menggalakkannya. Cukuplah dengan hadis sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sesiapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan, qiyam, tarawih maksudnya, nescaya Allah ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Si cukupkah barangnya? Cukup. Ya, baik. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, ya. Kita lihat lagi contoh, ya, yang menyebabkan sesuatu yang menyanggahi Al-Quran dalam hadis-hadis palsu. Yang tu banyak berlaku di kampung kita. Ya, waladuz zina la yadkhulul jannah. Anak zina itu tidak akan masuk syurga. Anak zina, anak ampang, anak luar nikah, anak apa lagi, macam-macam lah kita nganuk. Jangan kau bait ya, ahli neraka ya. Allah Ta'ala takdirkannya bagus, Qurannya bagus, agamanya bagus, lalu orang nak angkatnya jadi imam. Anak zina siksa jadi imam you, katanya udah. Ya, sedangkan kaedah agama kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Semua anak yang lahir itu suci bersih. Soal siapa yang menyebabkannya lahir, saya ada kaitan dengannya. Adakah dia mampu memilih agarnya dapat dilahirkan oleh Permaisuri Agung? Si dapat. Dan Allah menghukum manusia tidak ia aja. Kaedah agama, wala la tazru waziratu wizra ukhra. Ya, tidaklah seseorang itu akan memikul dosa perbuatan orang lain. Konsep dosa warisan si ada dalam Islam. Dosa warisan tu kepercayaan orang Kristian Katolik. Orang Kristian aja apa ditunggahnya istilah orang putih. Dosa warisan. Kerana Adam berdosa, semua anak Adam berdosa. Bukan Trinity. Ya, dosa warisan. Ya. Original sin. Ya, barangkali lah. Ya. Tapi ya sidak madah kerana Adam berdosa di dalam syurga, maka semua anak Adam berdosa. Tegal orang lain pun hal kita berdosa. Saya ingat dulu pernah lah waktu duduk di Jabatan Agama, adalah sidak bergaut nak nikah. Kita pun madah isi orang. Si kami mau nikah petang tu juga. Isi orang dulu. Tu bila lah boleh nikah tu? Lengkap dokumen nikah lah kita. Kami mau nikah kini tu juga. Mung kami maulah dosa, kita nanggung dosa. Kau nyaman kami berdosa. Tidak iya kah? Ya. Sebahagian manusia kadang-kadang punya intention si betul tentang agama. Ya, azan isya' dulu silakan.